kita sebut dah sebelum ini surah yasin mempunyai ifadhilat fadilat dan ada hadis-hadisnya hadis hadis itu walaupun tidak sampai kepada peringkat tertinggi ke atas tapi peringkat dhaif bukan peringkat bawdur maka maka hadis maka hadis hadis itu darjahnya kedudukannya boleh diamal pada pada amalan-amalan fadhais amalan fadha'i amalan-amalan wajib dia tidak cukup tarafnya tak cukup kecuali lah jika uh, uh, ada ada kaedah-kaedah khas yang boleh hari-hari dipakai -hari itu dipakai dan banyak hadis-hadis ini dipakai dalam hukum fiqh hukum fiqh banyak tapi dia duduk pada tahap kedua dua malah dia boleh menetapkan hukuman wajib Hadis dhaif lebih baik daripada pakai akal, pakai otak sendiri alasan mereka. Oleh yang demikian tidak ada tidak diperfikirkan tentang kelebihan membaca surah Yasin. Ketika orang nak mati, ketika uh, kena, kena mengharapkan sesuatu, menyempurnakan sesuatu hajat dan sebagainya. Dan itulah barangkali menjadi alasan bagi orang, -orang yang membaca yasin dalam semua keadaan. Semua keadaan anak nak pergi uh, belajar uh, kerana naik rumah baru kerana beli kereta baru kerana ini pun boleh diterima tidak ada satu-satu alasan bagi mereka yang melarangnya cuma ada satu-satu perkara yang perlu disebutkan di sini iaitu lah menghadiahkan pahala kepada orang mati Menghadiahkan pahala kepada orang mati ini bukan hanya membayar asing untuk mereka, tapi semua amal ibadat bolehkah kita hadiahkan pahalanya? Semahyang kita puasa kita, sedekah kita, apa-apa saja yang disebutnya amal kurbah, amal kebajikan bolehkah kita hadiahkan pahala itu kepada orang yang meninggal dunia? Dunia sama ada orang meninggal dunia itu kaum keluarga kita ataupun bukan kaum keluarga Bolehkah satu masalah yang uh, tidak disepakati oleh ulama sejak dahulu ataupun hinggalah sampai kepada hari ini ataupun kita katakan ini antara masalah khilafiah masalah khilafiah yang tidak disepakati para ulama tidak disepakati itu bukan kerana tidak ada dalil ada dalilnya tetapi dalil itu ada yang melihat dalil itu secara tepat tepat tak mau keluar sedikit pun daripadanya tidak ada kias maksudnya segolongan ulama menyatakan iaitulah mazhab Imam Ahmad Imam Abu Hanifah dan sekumpulan sekumpulan pengikut-pengikut uh, Imam Syafi'i kita sebut pengikut-pengikut Imam Syafi'i Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad dan sekumpulan daripada sahabat-sahabat Imam Abu Imam Syafi'i menyatakan orang mati mengalir kepadanya amalan yang amal kebajikan yang dilakukan oleh orang hidup, orang hidup tapi mengikut nas saja, mengikut keterangan hadis saja. Maknanya amal-amal yang disebut di dalam hadis boleh mengalir pahalanya kepada orang mati itu ya yeah. selain daripada itu tidak sampai pahalanya tak sampai yang disebut di dalam nas maknanya tidak ada qiyas tidak ada qiyas tak boleh dimasukkan amal ibadat yang tidak dibutirkan di dalam nas ini mazhab Imam Syafi'i bukan mazhab Imam Syafi'i mazhab pengikut-pengikut Imam Syafi'i Imam Abu Hanifah dan Imam Ahmad bin Hanbal Kalau Imam Malik saja. Mereka katakan Amalan-amalan yang boleh sampai pahalanya kepada orang mati itu Hanya empat kala Empat saja. Pertama doa Yang kedua serakah Yang kedua haji Yang keempat umrah Kalau tak mahu tak mau masuk dalam haji Yang ni saja. Um, um, apa nama ni doa doa orang hidup pada orang mati boleh ya yang kedua sedekah ini ya masuk jariah lah sedekah jariah yang ada nas doa pun ada nas juga walladzina yaquluna rabbana wafidna wa ikhwanana alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim itu doanya dalam Al-Quran menyebutkan begitu Jadi bila Al-Quran menyebutkan Doa sampai Maka doa lah Tak doa, tak doa, bukan doa, doa Tak boleh dimasukkan Tak boleh dimasukkan selain Misalnya kita katanya Kita kata apa dia Kita kata ibadat semahyang Semahyang kita nak qada bagi orang mati dia, dia tinggal semayang kita anak dia kita nak tolong tolong semayang atas nama orang yang tertentu tak sampai sebab mereka mahu dalil mana dalil yang menyatakan boleh sampai okay. yang kedua serkah serkah ada dalil dalil apabila seorang manusia meninggal dunia putuslah amalannya kecuali tiga perkara serkah jariah Doa anak saleh dan ilmu yang dimanfaatkan daripadanya. Tapi jika kita perhatikan doa anak saleh, doa anak saleh yang berdoa kepadaNya, ilama tabi alama, ilqat amalu illa min salat, salat qatin jariyatin, wa ilmin yuntafguh bihi, wa walad yad salih yad'uluh, anak saleh yang berdoa. Maknanya doa Anak salih yang buat amal ibadat tak, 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 tak laku Anak salih yang buat amalan bukan doa Tidak juga Tidak masuk Sebab mereka berpegang kepada nafs Surat latin jariah Selepas jariah yang ada apa ada ada yang hidup selepas matinya ataupun kita sedekah jariah pahalanya kita hadiahkan kepada mak bapak kita kita hadiahkan kepada orang tertentu misalnya boleh boleh sedekahin jariah. Satu tetap. Wa ilmin yuntafa'u ilmu yang kita tinggal. Ilmu ni idea. Idea yang kita tinggal, orang nak panjangkan idea itu untuk kepentingan-kepentingan untuk faedah umat Islam. Maka ada faedahnya sampai Pahalanya pada semati. Anak yang berdoa anak yang berdoa doa tu ada makna khas baginya tak masuk ibadat-ibadat lain -ibadat dari daripada doa jadi bila ada bila dalil mereka katakan dua tiga dalil ini saja dua tiga am, jenis amal ibadat ini saja yang yang uh, yang sampai padanya kepada si mati tapi yang lain lain tak sampai pendapat yang kedua pula iaitu lah dikatakan pendapat Imam Syafi'i juga tadi kita kata pendapat penyokong Syafi'i pendapat Imam Syafi'i dan Imam Malik menyatakan menyatakan sampai pahalanya kepada si mati semua sekali amalan-amalan yang dilakukan orang hidup semua pahala semua amal kebajikan yang dilakukan oleh orang hidup sampai kepada si mati termasuklah baca yasin baca yasin pun masuk semua amal kebajikan tapi pahalanya diniatkan untuk mereka Alasan Imam Syafi'i rahmatullahi alaih alasan dia menyatakan sampai. Dia kata kalau orang tu dia ganti halta. Dan satu hadis menyebutkan Abu Qatadah jami untuk bayar dua dinar. Seorang yang telah meninggal dunia dan dia belum jelas hutangnya dua dinar. Kata Abu Qatadah saya akan bayar. Apabila berita itu sampai kepada Nabi, Nabi menyatakan al-ana bardat jildatu. Sekarang dah sejuk kulitnya. Maknanya dosanya, dosa itu balasan neraka. Sekarangnya oleh kerana anda bayar hutang dia, ya, maka berfaedah. Hutang itu uh, pembayaran hutang itu kepada si mati. Perbuatan so, ini bukan ibadat, bukan ibadat yang termasuk dalam sedekah, tak masuk dalam uh, dalam uh, tak ada dalam amal jariah, tak ada dalam doa, tak masuk. Haji pun bukan dia haji, bukan umrah, tapi berfaedah. Jadi golongan yang kedua ini menyatakan semua amalan berfaedah. Kalau bayar hutang orang mati itu Orang mati itu tidak berbakti lagi bahawa dia tidak bayar hutang sebab kalau ada pihak yang menjelaskan bagi pihaknya, ada orang yang menjelaskan bagi pihaknya, maka dia dah selesai. Maknanya, maknanya semua jenis amal ibadat masuk sama ada berupa perbuatan, perbuatan ibadat yang disebut oleh nabi ataupun ibadat yang tak disebut yang tak disebut tapi berupa ibadat ibadat berupa harta berupa hak hak yang boleh ditunaikan maka berfaedah kepada orang mati jadi dengan itu dengan itu pendapat Imam Syafi'i yang yang diamal di Malaysia ini sejak zaman bersama iaitu baca yasin ataupun baca Quran baca Quran tidak ada dalam hadis ya tidak ada dalam hadis khusus membaca Quran itu berfaedah kepada orang mati Tetapi golongan yang kedua ini berpendapat Itu boleh dimasukkan di bawah Mana-mana saja ibadat yang boleh sampai pahalanya kepada orang mati Maka boleh dipakai Boleh dipakai Jadi khilaf mereka ini dalam perkara bagaimana Ta'amul ma'al Bagaimana kita menggunakan nas-nas yang ada bagi mereka yang ketat mengamalkan nas hanya pada butir yang disebut itu sahaja iaitu empat amalan yang pahalanya sampai kepada semati maka banyak perkara yang tak boleh dimasukkan ke dalamnya menjamu buat makan kemudian dia hadiah pahala kepada semati, mati tak sampai kalau nak kira nasnya sahaja tapi kalau kira dikira nas juga nas uh, tetapi uh, agak lebih longgar sikit, lebih jauh sikit. Ya itulah perbuatan Abu Qatadah yang membayar hutang orang yang sudah meninggal dunia. Nabi kata berfaedah, sekarang sudah sejuk kulitnya. Maknanya, maknanya kata kumpulan yang kedua ini semua amalan berfaedah. Maka ini saya kira uh, Yasin yang dibaca, hadiah baca Quran, pahala membaca Quran uh, dengan syarat tidak mengambil sebarang upah padanya tak ambil upah ataupun barang-barang seperti upah itu pun boleh jadi meragukan juga dengan syarat ikhlas lebih ikhlas lagi anak anaknya pada bapak lebih ikhlas tapi kalau orang luar orang jauh orang yang tak nak kena mengena mungkin boleh dipertikaikan sebab dalam masyarakat kita ini dah banyak dia bercampur campur sikit dia bercampur bila ada benda-benda sumpah macam itu Dia ada jamuan makan nah, kali Sekali kalau tak ada jamuan makan tu orang katanya lah apa-apa Jadi ini merupakan Kita tak katalah upah, upah apa Tapi macam-macam tak -macam ada sesuatu di sebaliknya Tidak sepatutnya Barang yang kita jadikan yang ibadat dan dengan niat untuk menghadiahkan pahalanya kepada orang mati jangan ada sesuatu pun di sebaliknya jika ada sesuatu di sebaliknya maka dia boleh mencemarkan niat untuk mendapatkan pahala dan dihadiahkan kepada orang mati Jadi kumpulan yang disebutnya hari ini uh, disebut wahbi Wahbi memang uh, zaman mereka adalah zaman, zaman memberteras segala jenis bina'ah mereka keras dalam perkara ini Sekalipun Imam Ahmad menyatakan sampai pahala uh, Ibn Taymiyah kata sampai pahala Murid Ibn Taymiyah, Ibn Qayyim nyatakan sampai pahala, pahala kepada si mati Apa dua amalan yang diniat untuk dihantarkan kepada mereka Mengalir pahalanya itu Tetapi tapi beberapa ulama di Saudi Rahmatullahi rahimahumullah Antaranya Syekh Husaini Syekh Abdullah bin Baz dan Ibn Jabrin dan kebanyakan ulama' yang dikatakan uh, ulama' yang memperteraskan amalan bid'ah ah pada masa-masa akhir ini mereka berpegang kepada hanya empat kala saja seperti yang disebutkan tadi jadi dengan itu mereka menganggap segala jenis amalan yang tidak dibutirkan di dalam nas adalah bid'ah ah dan bid'ah ah itu sangat tidak disukai oleh, oleh orang yang kita yang disebutnya Salah pada hari ini Tapi kalau sebut salah pun tak betul Sebab Imam Syafi'i itu salah juga Hadis juga yang mereka pakai Sebut sajalah Wahabi lah Macam mana? Sebut Wahabi Wahabi kumpulan ini menganggap Bid'ah adalah satu perkara yang sangat-sangat besar Kerana melakukan sesuatu yang tidak disuruh oleh Nabi SAW Kata mereka kalaulah amalan ini merupakan satu amalan yang baik Tentunya lah sahabat-sahabat ada melakukan amalan Amalan menghadiahkan pahala kepada si mati Tapi tidak pernah disebut Tak pernah disebut Bahawa sahabat-sahabat ada melakukannya Tabi'in ada melakukannya Oleh yang demikian Perkara amalan bid'ah adalah ditolak sama sekali tetapi amalan bid'ah ini pun sebenarnya dengan pengertiannya yang begitu luas sehingga meletakkan pada amalan yang tidak dilakukan oleh Nabi dan dalam beberapa zaman yang pertama maka semuanya bid'ah dan bid'ah itu haram adalah terlalu terlalu uh, ketat mengamalkan suatu nas dan mentafsirkannya secara tidak tidak ada sokongan. Ini kerana dalam hadis Hadis, seorang yang um, mempunyai idea tentang suatu perkara Dan dikira dia orang yang mula-mula mempunyai idea itu Kemudian idea ini sama ada baik ataupun buruk dilakukan oleh orang kemudiannya Disempurnakan, di, di, diikuti orang kemudiannya Maka dia tetap mendapat pahala kerana idea itu adalah idea dia asalnya Kan yang ini perkara bid'ah bisa ahli ini bukan bukan ajaran daripada nabi. Kalau ajaran daripada nabi tentu kita kata sunnah Ini idea yang ditinggalkan oleh seseorang. Sama ada berupa ucapan, bacaan ataupun berupa binaan bangunan dan sebagainya. Kalau buruk, buruk maka buruk. dosa akan ditanggung akan ditanggung oleh orang yang menciptakan idea dan orang yang melakukan amalan itu apabila kita sebut menciptakan idea dia boleh berlaku pada mana-mana zaman kalau zaman itu zaman selepas daripada zaman Nabi maknanya kalau kita ah ah lah sebab dikatakan idea dia sendiri idea orang yang tertentu selepas kewapatan Nabi dia yang mencipta, kalau baik akan dijadikan turutan orang, buruk juga diturut orang, maka sama ada dosa atau pahala akan sampai kepada orang yang menciptanya jelas itu bid'ah ah. dengan pengertian yang disebutkan sesuatu yang tidak diamal pada zaman Nabi dan para sahabat ini menunjukkan tafsir bid'ah ah itu perlu di, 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 dikemaskan tidak seperti yang dipahami oleh sesetengah orang iaitu mana-mana amal ibadat yang tidak dilakukan oleh zaman Nabi maka ia adalah bid'ah yang patut dijauhi boleh jadi tafsiran itu tafsiran yang dibuat pada zaman-zaman yang akhir ini dengan tujuan untuk menghapuskan untuk menghapuskan hurafat yang berlaku dalam sebuah negeri tertentu seperti di Mekah Madinah pada zaman-zaman uh, kerajaan Saudi sebab zaman ini terlalu banyak bid'ah dan mereka telah menghapuskan amalan-amalan yang mereka anggap bid'ah itu termasuklah termasuklah membaca al-Quran dan menghadiahkan kepada si mati alasannya seperti sebutkan tadi sahabat-sahabat tidak melakukannya lebih-lebih lagi Nabi. Jadi Yasin yang kita baca, selalu kita baca, boleh sampai kepada si mati, boleh sampai tetapi jangan ada di sebaliknya Uh, niat untuk mengambil upah kita kata tak ada upah tak ada upah bila dia bila tak ada upah pihak-pihak yang meminta supaya supaya diadakan bacaan yasin untuk orang mati dia pun sepatutnya memberi kerjasama tidak menghantarkan apa-apa dalam bentuk upah secara senyap-senyap gitu. -senyap. upah secara senyap-senyap ini mengandalkan makanan istimewa untuk jamur bacaan yasin di masjid kalau tak, tak, tak ada upah tu pun orang baca juga Tapi dia, Buat daripada malam lain Ataupun kalau dia merasakan dia ikhlas dengan betul itu Tidak ada niat apa-apa Maka tak mengapa eh, Tak ada lebih baik lagi Boleh terpulang pada pihak penaja Jika ikhlas untuk menghadiahkan pahalanya kepada orang mati Menurut semua ulama menyatakan Amal kebajikan haram ambil upah padanya Haram ambil, ambil, ambil upah tapi kalau kita kata ni tak ada upah, upah apa baca asing, tak ada. Ada saja orang tuduh macam upah. Tapi iyalah, eh, kalau minta semuanya hajat pun kalau kadang kadanya apa bagi. Salah hmm. itu ada ada siapa tu. Kalau tidak dia tak bagi, kalau dia tak suruh kita semai hajat. Dia suruh semai hajat tu dia bagi tu. Jadi upah satu namanya. Dia kata upah-upah ni ada berjanji apa-apa Tak semestinya macam tu Tak semestinya kalau kita tak bagi sama surat tu Dia semayal tau dia kata ingat Lupa Mudah lupa kalau itu Tapi hal tak lupa Tanda lah bahawa Bahawa Tidak bersih juga Sesuatu yang diberi Kerana menuntut sesuatu Ibadat daripada Orang yang kita harapkan Yang menyempurnakan Ibadat-ibadat Seperti baca Quran semuanya hajat dan sebagainya Itulah dia secara ringkasnya tentang sama ada sampai atau tak sampai pahala kepada orang mati Jadi uh, bacaan yasin tidak diperkirakan tetapi upah sama sekali tak boleh Dulu uh, selepas kematian sesetengah orang yang diminta budak-budak uh, hafiz ni baca Quran sampai tiga kali khatam Ada dikira ada bahawa tiga kali khatam tu Bolehlah seribu salam misalnya ha, Tak boleh tu Itu memang salah sama sekali Sia-sia perbuatan itu Kita perlu betulkan Kerana amal ini amal ibadat Dan kita mengharapkan pahala Terutama sekali untuk orang mati Untuk orang mati ha, ha, Untuk mentafsirkan mana upah mana tidak upah Hati sendiri yang boleh menentukannya Orang lain tak boleh Wallah subhanahu wa ta'ala